guys, welcome back to my channel. So you can see apa yang Ika pakai hari ni. Okay, untuk video hari ni Ika akan buat satu tutorial. Okay, hari ni Ika akan buat tutorial shawl daripada The Potato. Kalau korang berminat, korang boleh search dekat Instagram the.potato. Tapi kalau korang malas, korang boleh tekan link Kak akan bagi dekat bawah. So, let's get. Okay, first korang kena buat macam ni tau. Sebelah ni panjang, sebelah ni sebelah ni pendek dan sebelah ni panjang. It's up to you nak buat belah kiri ke belah kanan. So after you, okay. Lepas tu yang panjang ni korang ambil so dia akan ada lebih macam ni kan. Macam ni. Korang masukkan dekat bawah. And then you pin. Nak pin kat atas ni pun boleh, nak pin dekat bawah ni pun boleh. So Ika akan pin kat bawah ni. And yang lebih ni pula kau boleh letakkan dia macam ni, ataupun kau boleh letakkan dia kat dalam baju. It's up to you. Tapi kalau Ika tak letak dalam baju lah. Ika biarkan dia macam ni. Okay, ni style yang kedua. Memang simple sangat. And kalau Ika pergi jalan apa, Ika akan pakai style ni juga. Kanan ni, kiri dengan kanan ni sama panjang. So yang kat belakang ni kau naikkan dia kat atas. Then ambil banyak ni. Sama juga sebelah. Dan kau ikat kat belakang. Ni untuk satu ni. Yang atas tu kau apa? Jatuhkan dia kat bawah. Ni kau masuk je. Ni untuk labu kat depan. Dah siap. Kat belakang dia macam ni. Depan ni memang labu. Okay. Okay. Ni last style. Itu style yang ketiga. Untuk kali ni korang kena kiri kanan sama juga macam tadi. Kena sama panjang. And biasanya kalau tudung yang tak licin, dia korang kena lipat macam ni tau. Kena lipat macam ni. Bagi dia macam ni. Buat dia macam bawal tu kan. Tapi dia sebab tudung kain shawl ni dia licin, so kita tak nak buat lah. Tak nak lipat. To be honest, kain dia memang selesa and lembut. First tu kalau korang beli memang dia keras, so korang kena basuh dulu. Kau gosok-gosok jadi lembut. Okay.
bila dua-dua ni dah panjang, sama panjang, korang ambil ni, dan korang pin kat belakang macam ni. Okay, kalau korang nak senang kan, korang boleh pin dekat atas ni, dan pin dekat belakang, so dia akan jadi macam ni. Korang nak buat ketat longgar pun boleh. Saya akan sini. Dia akan jadi macam ni kat belakang. Kalau korang rasa macam nampak anak rambut kan, korang boleh tarik. And then korang boleh pin. Biasanya ikan pin tau, sebab kadang-kadang bila kita makan, so dia nampak kita punya anak rambut. So yang kat belakang tadi tu korang boleh ambil, bawa dia kat depan. Dia akan jadi macam ni tau. Tapi ni belum habis lagi. So korang kena ikat dia tau, macam ni. Korang jangan ikat terlalu ketat sangat. Just longgar je. Macam mana korang ikat plastik macam tu lah. So bila dia akan jadi dua macam ni tau, korang boleh bawa dia pergi kat depan. It's very simple for you guys. Macam ni kan, bila korang pergi pantai kan, acah-acah macam free hair. Macam tu kan. I love this style. Kalau korang style macam hipster, kau boleh pakai topi, tapi sebab Ika tak ada topi. That's all for today. Thank you for watching my video. I hope you guys really like it, really enjoy it. If you guys like it, please tap the thumbs up button, and please subscribe on my channel and ring the all the time. So Ika akan buat satu video, maybe korang pernah tengok kat lain, tapi Ika nak buat juga untuk kali ni, sebab it's like moment in my life lah. So stay safe, stay healthy during this pandemic, and always use hand sanitizer. You know what I'm saying? See you next video. Bye.